Bermula hari ini, program Food Bank Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM 2.0 melalui misi musaadah COVID-19 digerakkan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Zulkifli Al-Bakri mengetuai penyerahan bantuan berupa barang keperluan asas serta wang tunai kepada 132 keluarga asnaf dan B40 di Putrajaya yang melibatkan pertukan RM66,000. Bantuan yang kita bagi dalam musaadah COVID-19 ini bersifat mensasar. Kita gerakkan pada hari ini semua zon-zon di Jawi, termasuk zon di wilayah Persekutuan, bahkan di luar daripada ini juga, di mana hari ini zon 7 Putrajaya di masjid ini kita pilih seramai 132 orang, bantuan anggaran lebih kurang dalam RM500 yang kita bagikan. Dalam masa sama, beliau turut menyarankan badan bukan kerajaan NGO dan individu perseorangan untuk sama-sama menggembleng tenaga bagi membantu mereka yang memerlukan dalam menangani krisis yang melanda negara ketika ini. Secara keseluruhan, sejumlah RM1 juta diperuntukkan menerusi program Food Bank YAPIM 2.0 bagi menjayakan misi musaadah ini. Misi bertujuan meringankan beban kumpulan sasar yang sedang dikenalpasti di seluruh negara dan dilaksanakan agensi-agensi agama Persekutuan.